Sekejap lah korang, dia nak tengok angin dulu. Angin kuat lah dia people. Sekejap lah korang, mana saya tak dapat baca komen, sorry lah sebab saya dekat tengah-tengah panas. Kena sidai. Itulah angin kuat. Sekejap aku orang, angin punya dia persipu bercakap angin kuat. Orang tengok lalang-lalang tu. Nak buat skill macam mana kalau angin kuat? Dapat ke tak itu dia tak tahu. Dia tengah curat, dia tengah try. Sabar, dia nak buat pista ni. Dia dah terbarendah ni. Korang sabar je. Korang boleh start rakam lah mana yang korang nak rakam. Tapi dia dah tahu dia landing-landing jap. Dia nak check kapal. Angin kuat, tengok korang, angin kuat. Angin kuat. Landing abang? Ha? Ha, itu lah. Dia mau landing. Tak dapat angin. Kejap lagi lah, dia mungkin try lagi. Angin boleh kuat pula tiba-tiba. Pernah terjatuh ke abang? Macam kapal ni tak tahu. Macam kita orang ni banyak ah puas. Jatuh je kita orang repair lah. Itu best standard. Korang tengok cara landing je. Dia tak dapat buat skill sebab angin kuat. Risau ke? Ramai yang risau. Nice bang. Cantik landing dia. Angin kuat. Korang tengok angin. Memang kuat angin. Sorry lah kalau tak nak. Korang nak punya skill tapi tak dapat. Sebab angin kuat. Kejap lagi lah. Kejap lagi. Tunggu angin. Okay sikit sebab semua tak berani nak fly ni. Semua takut crosswind. Kalau angin normal, okay sikit. Yang ni crosswind. Angin dari belakang. Tapi sekejap lagi lah. Sekejap lagi kita tunggu. Cuba dah tak gelopo. Itulah. Saya pun tengah nak apa nak tanya apa tengah tanya dekat Agus jual sekarang ni. Sebab saya punya kapal pun dah banyak hancur lah. Saya dah tanya harga second pula. Tengah nak negosiat harga. Korang sabar. Tunggu saya punya satu sisi. Kalau saya nak bayar, saya dah cakap online dah. Bayar dua kali ke, tiga kali ke. Bang, Jack Lucia ada ke? Itulah saya tengah tunggu owner ni kak. Dia orang tengah bincang ni. Dia orang tengah bincang pasal Lucia. Kejap lah korang sebab dia, sebab angin kuat. Korang tengok ni flat ni. Dah cakap angin dari belakang. So memang tak sedar nak buat skill. Ni dia kapal Mirage. Dah ada? Apa lah landing kat? Ha? Dia pasal landing kat. Yalah. Landing je masalah. Dua kapal Mirage ni ada masalah. Andy dengan Vincent. Yang ni turbine. Owner cakap sebab kena angin crosswind, sekejap lagi dia baru fly. Angin je sekarang ni. Kabar angin. Ni turban. Baik ni boleh tak keluarkan sikit ya? Mau tunjuk turban aja. Baik kejap ah, sedahlah. Kau dah tengok ni ah, saya nak review sikit ah. Ni dia enjin turban. Enjin turban ni lah apa panggil tu? Raja segala RC ah. Ada yang kau. Sorry. Saya tak boleh nak. Saya mampu nak apa decline je. Okay, sorry ya. Jangan lag tu minta maaf. Vincent, you dah dapat bawah terbaik. Dah. Apa hal? Nombor 9 ganti ni hari. Si Wani terbang. Potong tu punya terbang. Orang Kuching kalau nak beli kapal boleh follow ni Vincent Chong. Dia baru je buat TikTok dia Vincent Chong apa 7824. Nak cari kapal contact dia TikTok. Nanti kita buat review kat rumah dia nanti. Semua lagi bincang pasal angin kuat. Angin kuat gila ni. Kejap eh korang, kapal baru tu. Sejingkat. Yang ni turbine guys. Yang ni king segala RC. Kami tadi jumpa dapat. Dari KL memang gila minat ni. Dari kat KL sampai dekat sini memang orang gila dengan turbine. Sebab dia punya bunyi.
tepi tu lah. Sebab angin kuat, owner cakap tunggu dulu. Cuba masuk air dulu. So dia boleh ni lah. Masuk air lah. Sampai slow-slow lah. Ada token lah. Ada token. Sampai dia bah. Ni jet Mirage. Berapa bos? Ah, yang ni. Yang ni total dalam 12 ke 13k. Ha, ni total. Budget 500 boleh dapat fly, boleh dapat ke bos? Boleh, boleh. 500 boleh. Sebab Abang Eno kita start dengan harga budget kapal RM400. Ah, yang ni Mirage. Tak nampak sangat kapal ni. Sebab kecil. Cina net betul lah. Ni jalan dekat jambatan, bukan? Yang ni dekat jalan singkat. Yang jambatan tu Samarahan. Kat Kuching, Sejingkat. Ha, 12k terberak dengar itulah. Sebabkan orang minat. Ha, dia nak enjoy dengan cara dia. Itu cara dia. Ha, sebab dia lecturer satu hal. Ha, yang ni lecturer. Ha, dia minat. Ha, so dia fly lah ikut kemampuan dia. Macam kita ni suka cari yang kapal second je. Mesti padu, memang padu. Ha, memang padu. Yang pernah tengok live pasal apa, pasal turbine tu, ha, korang memang suka gila dengar kan. Pakai minyak ke bateri? Yang tu pakai minyak tapi minyak kerosin. Dia tambah lagi dengan turbine oil. Dah jadu-jadu tak pakai lah? Ha? Pakai juga lah. Kalau baru nak cari, boleh-boleh, memang murah ada. Memang ada banyak yang pilihan murah. Dalam 300 ada, di awal pun ada 200, 300. Kalau nak buat jet tu, saya kalau orang Kuching boleh lagi lah, nak layan. Tapi ustaz lah, ustaz. Kalau dekat area Semenanjung, memang saya ada ramai, situ banyak seller lah. Situ lagi banyak seller. 300 boleh dengar tapi tak ada kat sini. 300 saya tak ada sampel kapal tu. Tapi dia orang ni ada. Kejap aku dah mana tak dapat baca, sorry lah, saya terlepas. Ada support VR ke bos? Tak ada. Yang ni bukan drone. Drone je ada VR. Di mana tu beli? Depend lah. Ada, kita orang banyak beli kat AliExpress, Shopee pun ada. Tabau, T-A-O-B-A-O. Kalau dekat Semenanjung senang cari. Korang tak payah pening. Macam kita orang ni pening sikit nak cari. Sebab kan shipping cost mahal kat sini. Dia punya free shipping tu tak termasuk apa, kucing, apa Sarawak dengan Sabah lah. Yang ni memang jet lah. Sekejap lah, saya baca satu-satu tau. Saya lagi tengah 6kg kan? Tak, yang ni 8kg. Yang tu 8kg. Abang, berapa harga yang RC tu boleh fly? Berapa range yang RC tu boleh fly? Okay, range tu korang tak jangan risau. Korang jangan risau. Selagi depan mata korang tak ada perlu remote murah ke yang mahal ke, selagi korang boleh nampak, tak ada masalah. Sebab sekarang ni moden sikit, semua pakai yang 2.4. Semua pakai 2.4. Memang jauh boleh pergi. Kalau yang pakai antena tu, yang panjang tarik area jauh-jauh tu, yang tu memang tak dapat jauh lah. Bang, tunjuk cara landing. Sekejap. Nak landing. Landing. Dia nak landing dah. Landing! Eish! Okay lah. Sempat juga ni lah, tarik lah. Sempatnya nak over depan apang. Sempatnya nak over depan apang. Dia nak cabar apang lah. Saya boleh over time crosswind. You apa-apa tidak boleh. Sakit lah. Aduh. Angin dah okay sikit tau. Habis belum. Okey sikit lah. Sini asyik basah gila. Boleh lah asyik kedai tadi. Tiba-tiba datang. Tiba-tiba. Sebab tadi ikat Kuching hujan sikit. Oh, nyamuk macam hujan. Oh, nama datang. Ya lah. Paling mahal berapa? Yang jet yang terbang tadi bang?
Tak boleh pasang VR ke boleh, tak ada masalah. Cuma korang nak ke main kapal terbang dengan VR? Sebab laju lagi, depend pada kapal terbang lah. Kalau korang main glider, tak ada masalah. Kalau korang main glider, tak ada masalah. Ingat siapa dia datang. Bang, nak tengok terbang? Jap. Harap crosswind tak ada, dia nak terbang. Semua ni tunggu crosswind tau. Semua kita orang ni tunggu crosswind tak ada. Crosswind maksud dia angin datang dari arah melintang. Sebab kita orang fly lurus ni tau. Kita orang fly lurus tapi angin datang di arah ni. So ada susah sikit lah nak fly. Udah, ha, udah. Saya suka ika-ika je. Sukhoi mana bang? Itulah saya tunggu kat owner bawa Sukhoi ni. Cakap dah datang tapi tak datang. Mana ideal? Salam dari Indonesia, salam dari Malaysia. Eh, korang tolong tap-tap screen, bagi 1M lah ini. Kita kasih cecah 1M. RC tak pernah lagi lah. Saya rasa tak pernah lagi orang buat live RC buat 1M lah. Kalau korang boleh bagi, thank you sangat. Abang Eno kita, korang boleh follow Zaino Red. Ni ustaz, korang tengok BTT saya. BTT saya ada ustaz semalam fly, korang tengoklah kisah-kisah ustaz fly semalam. Yang video dia ceramah tu hari yang sebelum. Nanggak tak? Tak nanggak apa salah. Dah nanggak jap. Boom, guguk. Yang ni harga dia. Kalau harga yang ni boleh cakap untuk beginner pun boleh lah, sebab dia floaty sikit lah. Nak cakap untuk beginner pun boleh sebab dia gyro satu. So selamat sikit lah. Tapi harga dia keras lah. Sekejap saya tolak jauh sikit. Nanti lagi saya bagi ni dalam. Okay, korang tengok lah kapal ni. Yang ni kalau korang masuk live hari tu, yang ni kita orang pasang live tau. Kita orang pasang live. Pasang secara live. Business Jet PJ450. Kita orang pasang live. Harga kita orang review dekat hari tu, kita orang bagi tahu harga, kita orang tak jual. Saya bukan jual, kita orang bukan jual, Abang Inu bukan jual ataupun dan ustaz pun bukan jual. Tapi harga dia harga dalam 2200. Tapi include 2000 silap. 2000 je, 2000. Tapi harga termasuk dengan tayar, lampu, segala servo, segala enjin. Hanya bateri je tak masuk. Kalau korang dah ada bateri, korang dah ada remote, RM2,000 je. Jangan cakap mahal. Yang ni cara owner enjoy. Itu je. Saya tak nak argue benda-benda mahal ni. Dah puas saya nak argue, saya tak tahu nak jadi jawapan macam mana. Itu je yang terbaik. Berapa ni sutil bang? Sutil yang ni RM2,000. Jadi saya review ni dulu lah. PJ50 lah, business class scale. Ada lampu kiri kanan, kiri warna hijau. Yang ni warna merah. Lampu macam betul lah, macam betul. Tayar tu boleh simpan, ada retract lagi. CEO entahlah, thank you so much for the gift. Dia nak lepas, itulah angin lagi kuat. Angin lagi kuat. Kita orang tengah tunggu angin yang stable sikit dah. Sekarang ni angin tengah nak marah. Tak tahu sebab marah sebab apa. Marah sebab ni kot.